Okey guys, kita sudah sampai ke tempat. Kita casting daripada sini. Cuaca agak panas. Aku pakai blade. Kita try tengok macam mana Alamak. Alah. Ada makan kan? Tak lekat. Ada makan tak lekat. Aduh. Miss. Dia makan tak lekat. Okay. Saya menunggu lagi. Besar. Okay, strike guys. Okay. Strike guys. Alright. Strike guys. Kuat sekali tarikan dia. Alamak, masuk bawah rumput guys. Alamak, masuk bawah rumput. Okey, keluar. Okey. Keluar guys. Toman bujang berwarna hitam guys. Warna macam pelangi. Mantap guys. Alhamdulillah strike pertama guys. Tengok guys. Padu guys. Alhamdulillah kita dapat strike pertama. Kita catch and release saja toman ni. Okay. Kita nak releasekan saja toman ni. Okey, toman dah selamat dirilis. Alright. Okay, sekarang ni kita tengah berehat. Cuaca sangat panas dan ikan pun kurang nak makan umpan. Member sampai sakit kepala dah.
Barai. Nak isap rokok pun tak lalu dah. Air pun tak bawa. Sekejap lagi kita balik je lah. Kita lepak tu sekejap. Okay, ciao. Sampah. Kita tukar pakai SP Z-Man 4 inci. Mungkin dia nak makan SP kot. Dia tengok benda-benda lembut ni, dia ingat kepok leko. Selera petang-petang. Alamak, sangkut. Memang kepok leko betul lah. Terus right guys. Yo. Terus right guys. Tilapia. Tilapia guys. Lain macam ni. Kena kat mata pula. Alamak guys. Ini sungguh luar biasa ni. Aku ingatkan Toman. Lesen ni guys. Tilapia ataupun lebih senang dikata black bass. Black bass air tawar. Alhamdulillah.